Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu berharap murid-murid berada dalam keadaan sehat dan ceria. Nama cikgu ialah Cikgu Normas Idayu binti Zali. Cikgu berkhidmat di SMK Taman Maluri, Kuala Lumpur. Cikgu merupakan cikgu geografi anda pada hari ini. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tajuk Penduduk di Malaysia, Geografi Tingkatan 1. Murid-murid boleh merujuk buku teks Geografi Tingkatan 1 pada muka surat 86. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai dua objektif pembelajaran. Pertama, murid-murid dapat menjelaskan dengan contoh taburan penduduk di Malaysia. Kedua, murid-murid dapat menghuraikan faktor-faktor yang mempengaruhi taburan penduduk di Malaysia. Sebelum cikgu terangkan dengan lebih lanjut, mari kita lihat dahulu apakah yang dimaksudkan dengan taburan penduduk di Malaysia. Taburan penduduk merujuk kepada sebaran penduduk di sesuatu kawasan atau negara. Menurut sumber Jabatan Perangkaan Malaysia, anggaran jumlah penduduk Malaysia pada tahun 2016 adalah seramai 31.7 juta orang. Taburan penduduk di Malaysia tidak sekata. Pernahkah murid-murid mendengar perkataan tidak sekata? Ada murid-murid yang pernah mendengar dan ada yang tidak pernah mendengar. Baiklah murid-murid, cikgu akan terangkan. Perkataan tidak sekata bermaksud tidak sama. Dalam konteks geografi, taburan penduduk yang tidak sekata membawa maksud taburan penduduk yang tidak sama di setiap negeri atau kawasan di Malaysia. Secara umumnya, kawasan di Malaysia terdapat kawasan yang berpenduduk padat, sederhana dan jarang. Apakah yang dimaksudkan dengan kawasan yang berpenduduk padat, sederhana dan jarang? Bagi menjawab persoalan tersebut, kita teruskan dengan subtopik kita yang pertama pada hari ini, iaitu penduduk di Malaysia. Baiklah murid-murid, sekarang kita teruskan dengan topik pembelajaran kita pada hari ini, iaitu taburan penduduk di Malaysia. Terdapat tiga jenis taburan penduduk di Malaysia, iaitu kawasan berpenduduk padat, kawasan berpenduduk sederhana dan kawasan berpenduduk jarang. Murid-murid, kita lihat paparan slide. Paparan slide menunjukkan taburan penduduk di Semenanjung Malaysia. Jika murid-murid perhatikan peta tersebut, kita dapat lihat tiga warna yang berbeza yang menunjukkan taburan penduduk yang tidak sekata di Malaysia. Warna merah menunjukkan kawasan berpenduduk padat. Warna coklat menunjukkan kawasan berpenduduk sederhana. Dan warna kuning menunjukkan kawasan berpenduduk jarang. Murid-murid lihat pula slide yang seterusnya yang menunjukkan peta Sabah dan Sarawak. Jika murid-murid perhatikan, peta Sabah dan Sarawak terdapat banyak kawasan yang berwarna kuning yang menunjukkan kawasan berpenduduk jarang. Baiklah murid-murid, kita akan pelajari satu persatu taburan penduduk di Malaysia. Kita lihat dahulu jenis taburan penduduk yang pertama, iaitu kawasan berpenduduk padat. Kawasan berpenduduk padat menjadi tumpuan penduduk kerana kawasannya rata dan subur serta sesuai untuk pelbagai kegiatan pertanian, perindustrian, perniagaan dan perlombongan. Di kawasan ini juga terdapat pelbagai kegiatan ekonomi yang memberi pelbagai peluang pekerjaan. Kawasan penduduk padat juga adalah kawasan bandar seperti ibu negeri yang menjadi pusat pentadbiran untuk pelbagai urusan.
darjah ketersampaian di kawasan bandar adalah lebih tinggi berbanding di kawasan luar bandar dan kawasan pedalaman. Lihat pada paparan slide. Antara bandar utama yang berpenduduk padat ialah wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Shah Alam Selangor, Kuching Sarawak, Kota Kinabalu Sabah, Ipoh Perak, Alustar Kedah dan Johor Bahru, Johor. Seterusnya, kita lihat pula jenis taburan penduduk yang kedua, iaitu kawasan berpenduduk sederhana. Kawasan berpenduduk sederhana banyak tertumpu di kawasan pertanian, pesisir pantai dan bandar kecil. Lihat pada paparan slide. Antara bandar berpenduduk sederhana ialah Tumpat, Kelantan, Dungun, Terengganu dan Felda Tengku, Sabah. Berikutnya, kita lihat jenis taburan penduduk yang terakhir, iaitu kawasan berpenduduk jarang. Kawasan berpenduduk jarang banyak tertumpu di kawasan yang berhutan tebal dan kawasan tanah tinggi. Kawasan berpenduduk jarang melibatkan kawasan bergunung ganang dan kawasan pedalaman. Kawasan ini jarang penduduk kerana kekurangan pelbagai kemudahan seperti jalan raya, bekalan air dan bekalan elektrik. Lihat pada paparan slide. Antara kawasan berpenduduk jarang ialah Tasik Banding Perak, Kuala Tahan Pahang dan Kapit Sarawak. Baiklah murid-murid, kita telah selesai mempelajari taburan penduduk di Malaysia. Kita akan teruskan kepada subtopik yang kedua, iaitu faktor-faktor yang mempengaruhi taburan penduduk di Malaysia. Murid-murid, terdapat empat faktor yang mempengaruhi taburan penduduk Malaysia, iaitu faktor fizikal, faktor ekonomi, faktor sosial, dasar kerajaan dan governance. Baiklah murid-murid, cikgu akan terangkan terlebih dahulu apa yang dimaksudkan dengan faktor fizikal. Jika murid-murid mendengar perkataan fizikal, apakah yang murid-murid akan bayangkan? Cikgu beri sedikit masa untuk murid-murid fikirkan. Betul! Bijak murid-murid! Fizikal bermaksud rupa paras atau rupa bentuk. Dalam konteks geografi, fizikal bermaksud rupa bentuk muka bumi yang terdapat di negara Malaysia. Bolehkah murid-murid senaraikan bentuk muka bumi yang murid-murid telah belajar di dalam bab sebelum ini? Cikgu beri sedikit masa untuk murid-murid fikirkan. Bagus! Tepat murid-murid! Di dalam bab 6, murid-murid telah mempelajari bentuk muka bumi di Malaysia iaitu tanah tinggi, tanah pamah, pinggir laut dan saliran. Murid-murid telah mendapat gambaran awal kan berkaitan faktor fizikal? Jadi kita teruskan dengan lebih lanjut lagi. Faktor fizikal dapat dikelaskan kepada 3 iaitu tanah pamah, tanah tinggi, pinggir laut dan saliran. Kita lihat faktor fizikal yang pertama terlebih dahulu iaitu tanah pamah. Tanah pamah ialah kawasan rata yang menjadi kawasan tumpuan penduduk kerana sesuai untuk pelbagai aktiviti ekonomi dan kawasan pertempatan. Kawasan tanah yang rata memudahkan penduduk menjalankan pelbagai aktiviti ekonomi, contohnya pertanian dan perindustrian. Pertempatan atau kawasan kediaman juga lebih mudah dibina di kawasan tanah pamah kerana melibatkan kos yang lebih rendah berbanding di kawasan tanah tinggi. Sebagai contoh, kawasan dataran Kedah Perlis dan dataran Kelantan merupakan kawasan pertanian. Bandar-bandar besar juga terdapat di kawasan rata yang sesuai untuk pembinaan jaringan pengangkutan.
jaringan pengangkutan yang banyak akan memudahkan perhubungan dan interaksi antara kawasan dan menyebabkan ramai penduduk berhijrah ke kawasan tersebut dan seterusnya menjadikan kawasan tersebut padat penduduk. Lihat pada paparan slide. Antara kawasan tanah Pama yang menjadi bandar ialah Seremban Negeri Sembilan, Petaling Jaya, Selangor dan Sibu Sarawak. Kawasan-kawasan bandar ini mempunyai penduduk yang padat. Seterusnya, faktor fizikal yang kedua ialah tanah tinggi. Kawasan tanah tinggi kurang menjadi tumpuan penduduk akibat darjah ketersampaian yang rendah. Murid-murid, apakah yang dimaksudkan dengan darjah ketersampaian? Pernahkah murid-murid mendengar perkataan tersebut sebelum ini? Tidak pernah? Baiklah, mari cikgu terangkan. Darjah ketersampaian ialah keadaan yang menggambarkan cepatnya sesuatu lokasi dapat ditujui dari lokasi lain. Dengan itu, memudahkan pertemuan dan interaksi. Di kawasan tanah tinggi, darjah ketersampaiannya adalah rendah kerana bentuk muka bumi yang bergunung-ganang. Kawasan kediaman juga sukar dibina dan memerlukan kos yang tinggi kerana bentuk muka bumi yang tidak rata. Lihat paparan slide. Kawasan berpenduduk jarang melibatkan kawasan banjaran di Malaysia. Contohnya Ulu Tembeling, Pahang, kawasan banjaran Kapuas Hulu, Sarawak dan banjaran Tahan, Pahang. Faktor fizikal yang terakhir ialah pinggir laut dan saliran. Kawasan pinggir laut dan saliran ialah kawasan yang berpenduduk padat dan sederhana padat. Kawasan ini menjadi tumpuan penduduk akibat pengaruh kegiatan ekonomi, perikanan dan pertanian. Lihat paparan slide. Kawasan pesisir pantai dan sungai menyediakan kemudahan perhubungan yang baik seperti di Besut, Terengganu, sepanjang Sungai Rajang, Sarawak dan Sungai Kinabatangan, Sabah. Terdapat juga kawasan berpenduduk jarang terutama di kawasan berpaya. Contohnya sekitar Tasik Cini dan Tasik Bera di Pahang. Baiklah murid-murid, kita telah selesai mempelajari faktor fizikal. Sekarang kita lihat pula faktor yang kedua iaitu faktor ekonomi. Apakah pula yang dimaksudkan dengan ekonomi? Ekonomi ialah kegiatan yang dilakukan oleh para penduduk bagi mendapatkan sumber kewangan bagi meneruskan kelangsungan hidup. Faktor ekonomi dapat dibahagikan kepada empat iaitu pertanian, perlombongan, perikanan dan perindustrian. Murid-murid, kita teruskan dengan faktor ekonomi yang pertama iaitu pertanian. Malaysia yang mempunyai iklim khatulistiwa menggalakkan aktiviti pertanian. Contohnya penanaman padi, getah, koko dan kelapa sawit. Lihat paparan slide. Kegiatan pertanian dijalankan di dataran Kedah Perlis, dataran Kelantan dan Delta Rajang. Kawasan pertanian ini mempunyai penduduk yang padat. Seterusnya, kita lihat faktor ekonomi yang kedua iaitu aktiviti perlombongan. Apakah yang dimaksudkan dengan perlombongan? Aktiviti perlombongan ialah aktiviti mencari gali. Contohnya, perlombongan biji timah. Lihat paparan slide. Kegiatan perlombongan petroleum dan gas asli di Kertih Terengganu dan Miri Sarawak menyebabkan kawasan tersebut menjadi tumpuan penduduk. Penduduk akan lebih tertarik untuk menetap di kawasan yang mempunyai sumber ekonomi
untuk mendapatkan peluang pekerjaan bagi meneruskan kelangsungan hidup. Faktor ekonomi yang ketiga ialah perikanan. Penduduk yang tinggal berhampiran kawasan pinggir laut kebanyakannya bekerja sebagai nelayan. Lihat paparan slide. Kawasan perikanan juga menjadi kawasan tumpuan penduduk. Kawasan perikanan berpenduduk sederhana padat. Contohnya, Semporna Sabah, Tumpat Kelantan dan Kemaman Terengganu. Selanjutnya ialah faktor ekonomi perindustrian. Perindustrian ialah kawasan perkilangan yang menghasilkan pelbagai jenis produk untuk penduduk. Sektor perindustrian mampu menyediakan peluang pekerjaan yang menggalakkan penghijrahan penduduk. Kawasan perindustrian biasanya dimonopoli oleh pekerja asing yang berminat untuk bekerja di Malaysia sebagai operator kilang. Sebagai contoh, kawasan perindustrian di Bayan Lepas, Pulau Pinang, Shah Alam, Selangor, Batu Berendam, Melaka dan Nilai, Negeri Sembilan. Kawasan-kawasan ini mempunyai penduduk yang padat. Murid-murid, kita telah selesai mempelajari faktor ekonomi. Kita teruskan dengan faktor sosial. Faktor sosial dapat dibahagikan kepada dua, iaitu infrastruktur dan pendidikan. Kita lihat kepada faktor infrastruktur. Pernahkah murid-murid mendengar perkataan infrastruktur sebelum ini? Tidak pernah? Baiklah murid-murid, infrastruktur bermaksud kemudahan atau perkhidmatan asas untuk membangunkan sesuatu kawasan. Kawasan yang mempunyai kemudahan seperti kemudahan air, elektrik, kemudahan telekomunikasi serta kemudahan pengangkutan menjadi tumpuan penduduk. Kawasan pedalaman berpenduduk jarang kerana tidak mempunyai kemudahan sosial yang lengkap. Murid-murid, sekiranya murid-murid diberi pilihan untuk memilih kawasan kediaman, di manakah murid-murid ingin tinggal? Adakah di kawasan bandar yang terdapat pelbagai kemudahan infrastruktur atau kawasan pedalaman yang kemudahan infrastrukturnya terhad? Ya, murid-murid. Kebanyakan murid-murid akan memilih untuk tinggal di kawasan bandar. Itulah sebabnya kita dapat melihat di kawasan bandar penduduknya adalah lebih padat. Seterusnya, kita lihat kepada faktor pendidikan. Murid-murid, pada era globalisasi ini, pendidikan sangat penting untuk menjadikan seseorang itu lebih berilmu. Jadi, tidak hairanlah apabila ramai murid-murid berlumba-lumba untuk melanjutkan pelajaran mereka di peringkat yang lebih tinggi. Lihat paparan slide. Kawasan yang mempunyai kemudahan pendidikan seperti pusat pengajian tinggi menjadi pilihan penduduk. Sebagai contoh, Universiti Pendidikan Sultan Idris, UPSI, Tanjung Malim Perak serta Universiti Teknologi Malaysia, UTM Skudai Johor dan Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM, Bangi, Selangor. Ramai anak-anak muda berhijrah ke kawasan yang mempunyai kemudahan pendidikan dan menjadikan kawasan tersebut padat penduduk. Baiklah murid-murid, kita telah selesai mempelajari faktor sosial. Sekarang, kita teruskan dengan faktor yang terakhir iaitu dasar kerajaan atau governance. Adakah murid-murid pernah mendengar perkataan governance? Murid-murid jangan tertukar dengan perkataan government. Bagus murid-murid. Nampaknya murid-murid tidak tersilap dan tertukar. Governance bermaksud fungsi yang berkaitan dengan
dasar kerajaan dan pentadbiran. Kerajaan telah melaksanakan banyak dasar-dasar untuk memastikan urusan pentadbiran berjalan lancar dan sempurna. Baiklah murid-murid, faktor dasar kerajaan dan governance terbahagi kepada tiga, iaitu pertama, pembukaan bandar baharu; kedua, pewartaan hutan simpan dan taman negara; ketiga, tanah rancangan. Murid-murid, mari kita lihat faktor yang pertama dahulu, iaitu pembukaan bandar baharu. Lihat paparan slide. Pembukaan bandar baharu dapat menarik lebih banyak penduduk berhijrah ke kawasan tersebut. Contohnya, perpindahan pusat pentadbiran Persekutuan ke Putrajaya menyebabkan kawasan tersebut berpenduduk padat. Seterusnya, faktor yang kedua ialah pewartaan hutan simpan dan taman negara. Langkah kerajaan mewartakan kawasan tertentu sebagai hutan simpan dan taman negara demi kelestarian alam menjadikan kawasan tersebut berpenduduk jarang. Pernahkah murid-murid mendengar perkataan kelestarian? Apakah yang dimaksudkan dengan kelestarian? Cikgu beri sedikit masa untuk murid-murid fikirkan. Bagus! Tepat sekali murid-murid. Kelestarian bermaksud keadaan hutan, persekitaran dan lain-lain yang tidak berubah atau yang terpelihara seperti asal. Lihat paparan slide. Sebagai contoh, Taman Negara Pahang, Taman Negara Pulau Pinang dan Hutan Simpan Royal Belum Perak. Selanjutnya, kita lihat pula faktor tanah rancangan. Pembukaan kawasan pertanian melalui Rancangan Tanah Persekutuan (FELTA) menyebabkan kawasan tersebut berpenduduk sederhana padat. Kebanyakan penduduk yang tinggal di kawasan tanah rancangan FELTA bekerja sebagai petani dan mereka menanam kelapa sawit. Lihat paparan slide. Sebagai contoh, kawasan FELTA Kampung Sertik, Pahang dan FELTA Sahabat. Baiklah murid-murid, kita telah selesai mempelajari taburan penduduk di Malaysia dan faktor-faktor yang mempengaruhi taburan penduduk di Malaysia. Bolehkah murid-murid sebutkan semula tiga jenis taburan penduduk di Malaysia? Bagus murid-murid. Taburan penduduk di Malaysia terbahagi kepada tiga, iaitu penduduk padat, penduduk sederhana padat dan penduduk jarang. Sekarang, bolehkah murid-murid sebutkan pula faktor-faktor yang mempengaruhi taburan penduduk? Sangat bagus murid-murid. Faktor-faktor yang mempengaruhi taburan penduduk terbahagi kepada empat, iaitu pertama, faktor fizikal; kedua, faktor ekonomi; ketiga, faktor sosial; dan keempat, dasar kerajaan atau governance. Alhamdulillah, hebat murid-murid kerana dapat mengimbas semula apa yang telah kita pelajari pada hari ini. Sekarang, mari kita uji minda pula dengan soalan-soalan yang telah cikgu sediakan. Soalan pertama, kawasan yang manakah berpenduduk jarang di Malaysia? A. Kuala Tahan. B. Shah Alam. C. Tumpat. D. Dungun. Sangat bagus murid-murid. Tepat sekali. Jawapannya ialah A. Kuala Tahan. Soalan kedua, kawasan yang berpenduduk paling padat di Malaysia ialah A. Kuala Lumpur, B. Alor Star, C. Kangar, D. Kapit. Sangat bagus murid-murid. Tepat sekali. Jawapannya ialah A. Kuala Lumpur. Soalan ketiga, mengapakah kawasan pedalaman berpenduduk jarang? A. Terletak di kawasan tanah pamah. B. Tidak mempunyai kemudahan sosial yang lengkap.
C, mempunyai kemudahan pendidikan sahaja. D, merupakan kawasan Felda. Tepat sekali murid-murid. Jawapannya ialah B, tidak mempunyai kemudahan sosial yang lengkap. Soalan keempat, apakah faktor fizikal yang mempengaruhi taburan penduduk di Malaysia? A, infrastruktur. B, tanah rancangan. C, tanah pamah. D, kegiatan pertanian. Bagus, murid-murid. Jawapannya ialah C, tanah pamah. Soalan kelima, kawasan manakah menjadi tumpuan penduduk akibat faktor pendidikan di Malaysia? A, Kemaman. B, Kertih. C, Bangi. D, Ipoh. Sangat bagus, murid-murid. Jawapannya ialah C, Bangi. Murid-murid, sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini, iaitu pertama, murid-murid dapat menjelaskan dengan contoh taburan penduduk di Malaysia. Kedua, murid-murid dapat menghuraikan faktor-faktor yang mempengaruhi taburan penduduk di Malaysia. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum.